Sementara itu, JPJ mengesan 16,142 kes memandu melebihi had laju menerusi kamera sistem keselamatan kesedaran otomatik awas, di mana 95% memandu dalam kelajuan di antara 130 sehingga 170 km sejam. Manakala 5% lagi daripada jumlah tersebut dikesan memandu melebihi 170 km sejam. Kita boleh lihat bahawa sikap pemanduan laju ini masih belum dapat dikurangkan. Dan saya ingin menasihatkan orang ramai bahawa memandu laju ini kesannya sangat besar terhadap kemalangan dan boleh menyebabkan kemalangan maut. Dalam pada itu, pihaknya turut mengeluarkan 26,313 notis pelbagai kesalahan kerana kegagalan mematuhi peraturan dan undang-undang keselamatan jalan raya menerusi Ops Khas motosikal bagi tempoh 1 hingga 6 April. Manakala 1,464 motosikal turut disita atas kesalahan ekstrim semasa operasi berkenaan dilaksanakan di seluruh negara.